dekat. Balik. Tau kau tu kurang pek. Ha? Kurang pek. Halus aja ikan kita. Kau kan dong. Bunuh nak. Kalau bunuh nak. Anak kau buat pun tak ke? Eh, kau bayar tadi. Kita bunuh kalang. Anjir, ya sama. Tak, tak, jadi dia sok. Bek, segitu lah. Cocok. Kamu rasa apa dong kita kayak coba? Awas aja. Halus ya? Halus, yuk, halus. Ya, mana sok. Kak, terus. Awas, bro, awas. Sok, kak, terus, ha? Awas, jadi.